Pengarah Unit Perancang Ekonomi Negeri UPEN, Datuk Ruslan Ibrahim dilantik sebagai pegawai kewangan yang baharu menggantikan Datuk Mat Zain Mansor. Ketua Menteri Datuk Sri Idris Harun berkata, upacara angkat sumpah pelantikan telah disempurnakan semasa Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri MKNN di Sri Negeri. Saya telah meletakkan beberapa sasaran umum dan khusus kepada beliau, umpamanya untuk mula mengenal pasti kedudukan kewangan Melaka secara nyata. Sama ada kita mampu bertahan di dalam kaedah surplus atau mungkin kita terpaksa menghadapi situasi defisit. Ini semua akan dianalisa oleh beliau secara terperinci. Hasil daripada kedudukan itu, beliau boleh menasihati saya sebagai kewangan, sebagai esko yang bertanggungjawab kewangan, atas kewangan, pentadbiran dan pengurusan dalam urusan dan pentadbiran kewangan. Sudah pasti perkara-perkara yang berkaitan dengan operasi perlu dititik beratkan dan mestilah berimbang dengan perkara-perkara yang berkaitan dengan pembangunan CAPEX dan OPEX itu mestilah berada di dalam situasi yang berimbang. Kita tidak boleh belanja mengurus yang lebih tanpa dapat menjangkakan hasil negeri yang lebih.